Yohanes bab 9. Ketika Yesus sedang lalu di suatu tempat, dia terpandang seorang lelaki yang buta sejak lahir. Para muridnya bertanya, Rabi, siapakah yang berdosa, orang itu atau ibu bapanya, maka dia dilahirkan buta? Yesus menjawab, Bukan dosa dia dan bukan juga dosa ibu bapanya. Dia begitu supaya kuasa Allah dapat dinyatakan melaluinya. Selagi siang, kita mesti melakukan tugas Dia yang telah mengutusku. Malam akan tiba apabila seorang pun tidak dapat melakukan apa-apa lagi. Selama aku di dunia, akulah cahaya dunia. Selepas itu, Yesus berludah ke tanah untuk membuat tanah liat, lalu menyapukannya pada mata orang itu. Yesus berkata kepadanya, Pergilah basuh mukamu di kolam Siloam. Siloam berarti diutus dalam bahasa Ibrani. Orang itu pun pergi membasuh muka. Apabila dia kembali, dia sudah dapat melihat. Jiran tetangga dan semua orang yang tahu dia buta bertanya, Bukankah orang ini yang selalu duduk meminta sedekah? ada yang berkata, Ya, dialah. ada pula yang berkata, Bukan, hanya serupa dengannya. tetapi orang itu sendiri mengaku. Akulah orang itu. Mereka bertanya kepadanya. Bagaimanakah sekarang kamu dapat melihat? Dia menjawab, Orang yang bernama Yesus telah membuat secebis tanah liat. Disapukannya ke mataku lalu berkata, Pergilah basuh mukamu di kolam Siloam. Sebaik-baik saja aku membasuh muka di kolam itu, aku pun dapat melihat. Mereka bertanya. Di manakah orang itu? Dia menjawab, Aku tidak tahu. orang yang dahulunya buta itu dibawa mereka kepada orang Farisi. Yesus telah membuat tanah liat dan menyembuhkan mata orang itu pada hari Sabat. Orang Farisi menanya orang itu bagaimana dia dapat melihat. Jawabnya, Dia menyapukan tanah liat pada mataku, lalu aku membasuh muka, dan kemudian aku dapat melihat. sebilangan orang Farisi itu berkata, Dia bukan daripada Allah, karena dia melanggar peraturan hari Sabat. tetapi ada pula yang berkata, Kalau dia orang berdosa, bagaimana dia dapat melakukan mujizat begini? Dengan demikian timbullah perselisihan pendapat dalam kalangan mereka. Orang Farisi bertanya lagi kepada orang yang dahulunya buta itu, Kamu berkata, dia menyembuhkan matamu. Bagaimana pendapatmu tentang dia? orang itu menjawab. Dia seorang nabi. Orang Yahudi enggan percaya bahwa orang itu dahulu buta matanya. Oleh itu, mereka memanggil ibu bapanya. Mereka bertanya, Benarkah dia anak kamu yang buta sejak lahir? Bagaimana pula dia boleh celik? ibu bapa orang itu menjawab, Ya, benar dia anak kami yang buta sejak lahir. Tetapi kami tidak tahu bagaimana dia dapat melihat sekarang dan siapa yang menyembuhkan matanya. Dia sudah dewasa, tanyalah dia. Dia dapat menjawab sendiri. Ibu bapa orang itu berkata demikian karena takut akan orang Yahudi itu yang telah bersetuju bahwa sesiapa yang mengakui Yesus itu Kristus akan disingkirkan daripada Saumaah. Maka oleh itulah ibu bapanya berkata, Dia sudah dewasa, tanyalah dia. Mereka pun memanggil orang itu lagi dan berkata, Akuilah kemuliaan Allah. Kamu tahu dia itu orang berdosa. Dia menjawab, Sama ada dia orang berdosa atau tidak, aku tidak tahu. Yang ku tahu, dahulu aku buta, sekarang aku dapat melihat. Mereka bertanya lagi, Apa yang dibuatnya kepadamu? Bagaimana dia mencelikkan matamu? Dia menjawab, Aku telah pun memberitahumu, tetapi kamu tidak mendengar. Mengapakah kamu hendak mendengarnya lagi? Adakah kamu ingin menjadi muridnya juga? Mereka mencacinya dan berkata, Kamulah muridnya. Kami murid Musa. Kami tahu Allah berfirman kepada Musa, Orang itu tiada siapa yang tahu dari mana dia datang. Heran sekali, kata orang yang dahulunya buta itu, kamu tidak tahu dari mana dia datang, tetapi dia telah mencelikkan mataku. Kita tahu bahwa Allah tidak mendengar permintaan orang berdosa. Tetapi jika seseorang takut akan Allah dan melakukan kehendaknya, Allah akan mendengar permintaannya. Sejak permulaan dunia,
belum pernah kedengaran kisah orang yang dapat mencelikkan mata orang yang buta sejak lahir. Jika orang itu bukan daripada Allah, tidaklah dapat dia melakukannya." Mereka berkata kepadanya, "Kamu orang berdosa sejak lahir. Kamu hendak coba mengajar kami?" Mereka pun menghalaunya keluar. Yesus mendengar bahwa mereka telah menghalaunya keluar, dan selepas menemuinya, dia bertanya, "Adakah kamu percaya kepada Anak Manusia?" Orang itu menjawab, "Siapakah dia, Tuan? Katakanlah kepadaku, supaya aku dapat percaya kepadanya." Yesus berkata, "Kamu sudah pun melihatnya. Dialah yang sedang bercakap denganmu sekarang." Orang itu berkata, "Ya Tuhan, aku percaya." Dia pun sujud kepada Yesus. Yesus berkata, "Aku datang ke dunia ini untuk menghakimi manusia, supaya orang buta dapat melihat, manakala orang yang dapat melihat pula buta." Ketika orang Farisi di situ mendengar kata-kata Yesus, mereka bertanya kepadanya, "Adakah kau maksudkan kami juga buta?" Yesus menjawab, "Kalaulah kamu buta, tidaklah kamu berdosa. Tetapi kamu berkata kamu dapat melihat, maka kamu tetap berdosa." Yohanes bab 10. "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, jika seseorang memasuki kandang domba dengan cara lain, bukan melalui pintu, orang itu pencuri dan perompak. Orang yang masuk melalui pintu ialah gembala domba. Penjaga kandang membuka pintu untuknya, dan kawanan domba itu mendengar suaranya. Dia memanggil nama setiap dombanya. Gembala itu pun memimpin domba-domba itu keluar. Setelah semua domba keluar, gembala itu berjalan di hadapan, dan domba-domba mengikutnya karena mengenal suaranya. Kawanan domba itu tidak akan mengikut orang lain, malah akan lari daripadanya, karena tidak mengenal suaranya." Yesus bercerita secara kiasan, tetapi mereka tidak faham akan maksudnya. Oleh yang demikian, Yesus berkata, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, akulah pintu bagi kawanan domba itu. Orang yang datang sebelum aku ialah pencuri dan perompak, tetapi kawanan domba tidak mengikut suara mereka. Akulah pintu. Sesiapa yang masuk melaluiku akan diselamatkan. Dia boleh keluar masuk, dan dia akan dapat mencari padang rumput. Pencuri datang untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. Tetapi aku datang supaya manusia mempunyai hidup, bahkan mempunyai hidup yang berlimpah-limpah. Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik mengorbankan nyawanya untuk kawanan dombanya. Orang upahan yang bukan gembala atau pemilik kawanan domba itu akan lari apabila melihat serigala datang. Maka serigala menerkam domba itu dan menyebabkannya lari bertempiaran. Orang upahan itu lari karena dia bekerja semata-mata untuk mendapat upah. Dia tidak peduli akan kawanan domba itu. Akulah gembala yang baik. Aku mengenal domba-dombaku, dan domba-dombaku mengenalku, sebagaimana Bapa mengenalku, dan aku mengenalnya. Aku mengorbankan nyawaku untuk domba-dombaku. Aku miliki domba-domba lain yang bukan daripada kawanan ini. Mereka juga mesti kupimpin, dan mereka akan mengikut suaraku. Kesemuanya akan menjadi satu kawanan dengan satu gembala. Bapa mengasihiku, karena aku sanggup menyerahkan nyawaku agar dapat mengambilnya semula nanti. Sesiapa pun tidak dapat meragut nyawaku. Aku menyerahkannya dengan rela. Aku berkuasa menyerahkan nyawaku dan berkuasa mengambilnya semula. Inilah perintah yang kuterima daripada Bapakku." Setelah mendengar kata-kata Yesus, orang Yahudi berselisih pendapat lagi. Sebilangan besar berkata, Dia dirasuk roh iblis. Dia tidak siuman. Mengapa kamu mendengar katanya? namun demikian ada yang berkata, Orang yang dirasuk roh iblis tidak akan dapat bercakap begini. Dan bagaimanakah roh iblis dapat mencelikkan orang buta? Di Yerusalem, perayaan pentahbisan sedang disambut. Ketika itu musim sejuk dan Yesus sedang berjalan di serambi Salomo di dalam bait suci. Orang Yahudi pun berkumpul di sekelilingnya lalu berkata, "Sampai bilakah engkau membiarkan kami bertanya-tanya? Katakanlah dengan jelas, adakah engkau ini Kristus?" Yesus menjawab, Aku sudah pun mengatakannya kepada kamu, tetapi kamu tidak mau percaya.
Segala yang kulakukan dengan nama Bapa-Ku memberikan kesaksian tentang diriku. Kamu tidak percaya karena kamu bukan kawanan domba-Ku. Domba-domba-Ku mendengar suaraku. Aku mengenal mereka dan mereka mengikutku. Aku memberi mereka hidup yang kekal. Mereka tidak akan binasa. Tiada siapa dapat merampas mereka daripada tanganku. Bapa-Ku yang mengurniakan mereka kepadaku lebih besar daripada siapapun. Tiada siapa dapat merampas mereka daripada Bapa. Aku dan Bapa adalah satu. Selepas itu, orang Yahudi yang hadir pun memungut batu sekali lagi untuk merejam Yesus. Tetapi Yesus berkata kepada mereka, Aku telah banyak melakukan perbuatan baik yang diserahkan Bapa kepadaku. Perbuatan manakah yang mendorong kamu merejamku? Orang Yahudi itu menjawab, Kami hendak merejam kamu bukan karena perbuatanmu yang baik, tetapi karena kamu mengkufuri Allah. Kamu hanyalah seorang manusia, tetapi kamu menganggap dirimu Allah. Yesus berkata kepada mereka, Tidakkah tersurat dalam hukum Taurat kamu, Allah berfirman, Kamu ialah Tuhan? Jika Allah menyebut orang sebagai ilahi, karena firman Allah datang kepada mereka, apa yang tersurat dalam kitab suci tidak dapat dibatalkan. Bagaimana dengan dia yang telah disucikan dan diutus ke dunia oleh Bapa? Wajarkah kamu katakan aku mengkufuri Allah karena aku berkata, Aku anak Allah? Andainya aku tidak melakukan kehendak Bapa, janganlah percaya kepadaku. Tetapi jika aku melakukannya, percayalah kepada apa yang kulakukan, kalaupun kamu tidak percaya kepadaku. Dengan demikian, akan fahamlah kamu bahwa Bapa di dalam aku dan aku di dalam Bapa. Mereka mencoba lagi menangkap Yesus, tetapi Yesus dapat melepaskan diri daripada tangan mereka. Yesus kembali ke seberang sungai Yordan, lalu tinggal di tempat Yohanes membaptis orang dahulu. Ramai orang datang kepada Yesus. Mereka berkata, Yohanes tidak melakukan mukjizat, namun kata-katanya tentang orang ini semuanya benar. Ramai orang di kawasan itu percaya kepada Yesus.